Saya Rahman bin Muhammad Yusof dari Kampung Bal, RPS Kemah. Saya belajar di smartphone videografi. Banyak saya belajar. Lepas tu saya boleh edit video, saya boleh edit gambar, saya boleh masukkan lagu, saya boleh masukkan macam-macam saya boleh masukkan. Saya terlalu seronok saya belajar dengan kawan-kawan, saya boleh tunjukkan apa yang saya belajar dekat kelas ni. Apa yang saya belajar untuk kelas fotografi ni, saya belajar cara-cara nak buat video yang betul, posting yang betul dan teknik ambil gambar yang betul. Saya belajar tiga aplikasi iaitu Legend, Quick dengan Filmora Go. Nak edit gambar dan jadi video yang cantik. Saya ambil video kawan-kawan saya cakap video saya sangat cantik.